Selain pada itu, Presiden Parti Amanah Muhammad Sabu optimis Dato' Sri Anwar Ibrahim bakal memperoleh kemenangan bergaya pada PRK Port Dickson. Di mana saja Dato' Sri Anwar memilih untuk bertanding, Parti KALM memilih, kami dalam Pakatan Harapan akan menyokong, akan berkempen. Yakin kemenangan mudah di situ. Muhammad Sabu yang juga Menteri Pertahanan menyatakannya kepada media selepas menghadiri program Haiti Amal dan dialog tertutup bersama pimpinan Amanah Nasional di Kota Kinabalu. Beliau terharu kerana Parti Amanah semakin mendapat sambutan dalam kalangan warga Sabah. Sempena program itu, beliau turut melancarkan tabung dan dana Amanah Sabah dan menerima borang keahlian Amanah.